Beriman dengan Allah terkandung di dalamnya beriman dengan wujudnya, yakni dengan adanya Allah, sifat-sifatnya, asma'nya, nama-namanya Allah, dan af'alnya, perbuatannya Allah, menurut jalannya yang sebenar. Iman itu mestilah mengikut jalannya yang sebenar, yaitulah jalan Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seperti firman Allah Ta'ala, fa'lam annahu la ilaha illallah, surah Muhammad ayat 19. Maksudnya, ketahuilah bahawa sesungguhnya tidak ada Tuhan yang sebenar malaikat Allah. Firman Allah Ta'ala, alam ya'lam bi anna Allah yara. Maksudnya, tidakkah ia ketahui bahawasanya Allah melihat. Al-Alaq surah 14. Di mana ayat-ayat ini menerangkan sifat Allah. Ayat yang pertama menerangkan adanya Allah. Firman Allah Ta'ala, walillahil asma'ul husna, walillahil asma'ul husna fad'uuhu biha wadarul ladina yulhiduna fi asma'ih. Al-A'raf ayat 180. Artinya Allah mempunyai asma'ul husna, yakni nama-nama yang agung, yang sesuai dengan sifatnya. Maka bermohonlah kepadanya dengan menyebut nama-nama itu, dan tinggalkanlah orang-orang yang menyimpang dari kebenaran dalam menyebut nama-namanya. Kalau kita nak berdoa, maka berdoalah kita dengan nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan ikut orang yang menyeleweng daripada jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan menyebut nama-nama yang lain. Firman Allah Ta'ala, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, As-Saffat ayat 96. Dan Allah menjadikan kamu dan apa yang kamu kerjakan. Beriman dengan malaikat mengandungi sifat-sifat mereka, seperti tidak lelaki dan tidak perempuan, dijadikan daripada nur, tidak makan dan minum, tidak derhaka kepada Allah, dan juga malaikat-malaikat yang disebut nama secara tafsil ataupun tugas-tugas mereka. Makna beriman yang sumur dengan malaikat itu, kita percaya dengan segala sifat malaikat yang disebut dalam Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Umpamanya, malaikat itu tidak lelaki dan tidak perempuan. Malaikat itu tidak makan dan tidak minum. Malaikat itu dijadikan daripada nur. Kalau kita kata malaikat itu lelaki ataupun malaikat itu perempuan, iman dengan malaikat itu tidak sah, kerana tidak betul dengan apa yang ada dalam Quran. Begitu juga dengan nama malaikat yang disebut dalam Al-Quran, seperti Jibril, Mikail, Israfil dan umpamanya. Wajib kita kena beriman, kita kena percaya. Begitu juga dengan tugas-tugas malaikat yang disebut dalam Al-Quran dan hadis Nabi. Umpamanya ada di antara malaikat itu yang menjaga arash, yang menanggung arash, yang memikul arash. Itulah yang duduk lebih tinggi daripada langit, arash. Malaikat yang menanggung arash, hamalatul arsh. Wajib kita kena percaya, kerana itu sabit dalam Quran. Kalau kita tak percaya, maka iman dengan malaikat itu tidak sah. Umpamanya ada malaikat yang mengucap selawat kepada orang yang berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wajib kita kena percaya, kerana itu sabit dalam Al-Quran dan sabit dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu termasuk di dalam makna beriman kepada malaikat. Beriman dengan kitab, mengandungi semua kitab yang diturunkan, termasuk suhuf Ibrahim, Taurat, Zabur, Injil dan Al-Quran. Dan Quran itu menasahkan kitab-kitab yang terdahulu. Juga beriman dengan segala yang terkandung di dalam Al-Quran tentang aqaid, syariah, akhlak, qisah-qisah, perkara-perkara yang gaib, jin, malaikat, syurga, neraka dan lain-lain. Makna beriman yang syumul kepada kitab. Kita beriman dengan kitab-kitab yang diturunkan,
kepada nabi-nabi dan rasul-rasul alaihimussalatu wassalam, kepada rasul-rasul alaihimussalatu wassalam, bukan saja Nabi Muhammad, tapi nabi-nabi rasul-rasul yang lain, seperti Nabi Musa alaihissalam, Nabi Ibrahim alaihissalam, Nabi Isa, Nabi Daud, beberapa kitab yang diturunkan seperti Suhuf Ibrahim, Taurat, Zabur, Injil, Quran, wajib kita kena percaya. Kalau kita percaya kepada Quran saja, Injil kita tak percaya, Zabur kita tak percaya, tidak sah percaya kepada kita. Begitu juga umpamanya orang Kristian, dia percaya kepada kitab-kitab yang lain, tetapi kepada Quran dia tidak percaya, maka imannya tidak sah. Dan Quran itu menasahkan kitab-kitab yang terdahulu. Wajib kita kena percaya bahawa Al-Quran itu menasahkan, membatalkan hukum-hukum yang ada di dalam kitab yang dahulu. Juga kita beriman dengan semua isi yang terkandung di dalam Al-Quran. Sama ada yang berhubung dengan aqaid, dengan akidah, dengan iman. Seperti beriman kepada Allah, kepada malaikat, kepada Rasul hingga akhirnya. Dengan syariat, dengan hukum hakam yang ada di dalam Al-Quran. Wajib kita kena beriman dengan hukum hakam yang ada dalam Al-Quran. Hukum sama ada yang berhubung dengan ibadatnya, yang berhubung dengan muamalatnya, yang berhubung dengan munakahatnya, yang berhubung dengan jinayatnya, yang berhubung dengan masalah kenegaraannya, dan segala-galanya. Wajib kita kena percaya. Begitu juga akhlak, segala peraturan akhlak yang ada dalam Al-Quran, kisah-kisah, cerita-cerita yang disebut di dalam Al-Quran, wajib kita kena percaya. Seperti cerita Ahlil Kahfi umpamanya, ataupun cerita Nabi-Nabi zaman dulu yang disebut dalam Al-Quran, wajib kita kena percaya. Perkara-perkara yang gaib yang disebut dalam Al-Quran, seperti dosa pahala, jin ada sebut dalam Quran, malaikat ada sebut dalam Quran, syurga neraka ada sebut dalam Quran, dan lain-lain. Wajib kita kena percaya belaka. Itu makna termasuk kepercayaan kepada kita. Beriman dengan Rasul-Rasul pula, secara ijmal dan tafsil, secara umum dan tafsil secara huraian. Sifat-sifat mereka yang wajib, mustahil dan harus. Beriman dengan hari akhirat, termasuk di dalamnya tentang tanda-tanda kiamat yang besar dan kecil. Makna beriman kepada hari akhirat, kita percaya kepada adanya hari akhirat. Kita percaya kepada tanda-tanda kiamat, sama ada tanda yang besar ataupun tanda yang kecil, dan segala muqaddimah kiamat, pendahuluan kiamat yang tersebut di dalam Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itulah dia contoh ataupun penjelasan berhubung dengan makna iman yang syumul, iman yang lengkap, yang meliputi semua perkara yang disebut di dalam tiap-tiap satu rukun iman.